Okay, hello. So, jumpa lagi. Okay, so kita nak tengok pula solution untuk gunakan substitution method. Okay, untuk yang lepas kita dah buat pakai graf kan. So, untuk solving linear simultaneous equation ni. Okay, for solving linear, solving simultaneous. Okay, maksud simultaneous ni kita akan ada dua persamaan. Okay, solving simultaneous ni, linear equations ni. So, hari tu saya dah cakap ada berapa method? Ada tiga method. Okay. So, untuk solving simultaneous linear equations ni akan ada tiga method. Yang ke pertama pakai graph. So, dah lepas hari tu, so siapa yang terlepas ni boleh ulang balik saya punya video yang sebelum ni. Okay, yang pertama kaedah graph. Okay, yang kedua gunakan substitution. Okay, substitution means kita gantikan nilai. Okay, and then last one is the elimination. So, untuk video kali ni kita akan tengok kaedah yang kedua iaitu kaedah substitution. Okay, substitution method. Okay, ready? Okay, jom. Okay, substitution ni maksudnya ganti. Okay, mak ganti. So, kita kena cari satu linear equation. Okay, satu linear equation untuk masukkan kat dalam satu nilai yang satu lagi. Okay, so kita tengok soalan yang pertama. Solve the following simultaneous linear equations by substitution method. So, kat sini kita akan dapat ini adalah equation yang pertama. Okay, ini adalah equation yang ke dua. So our objective now is nak jadikan dia y sama dengan ataupun x sama dengan. So from these two equation kita tengok yang mana mudah nak jadikan dia y sama dengan. Okey. Katakanlah saya ambil nilai yang kedua ni sebab dia y dia dah duduk sebelah kiri. So kat sini saya akan jadikan dia, kita akan jadikan dia y equal to 7 minus 3x. Eh, kenapa jadi macam tu? Okey, sebab 3x ni dah bawa pergi ke kiri. Okey, so positif jadi negatif. So, kita punya objektif asal nak jadikan dia y equal to. So, y equal to 7 minus 3x. Okey. So, kat sini then kita substitute. So, ini kita letak ini adalah equation yang ketiga. Okay, the first equation is yang pertama tadi yang ke atas tu lah. Okay, second equation yang kedua. Dan ini adalah equation yang ketiga. So, from here, okay, from number 3. Okay, from number 3. So, kita substitute. Gantikan, okay. Substitute lah. Sebab tu kita nama dia substitution. Sebab kita substitute. Ni substitute kat dalam sini. Okay, ha, sini. So, from 3 kita substitutekan dalam 2x. Y minus y equal to 3. Kita substitutkan from 3, kita substitute in 1. Okay, sebab tu lah kita tuliskan 1, 2, 3 tu supaya kita tahu nak substitute kat mana. So, ini adalah equation yang pertama tadi kan. Jadi, nilai y sekarang kita dah boleh masukkan. Okay, jangan careless. Tolak. Okay. 7 minus 3x equal to 3. So, this one 2x. Okay. Minus 7. Nak buat satu-satu perlahan-lahan. Okay. Okay, slow but sure. X minus 7, okay, minus minus jadi plus 3x equal to 3, okay. So, 2x plus 3x, okay, combinekan yang like terms. So, kita akan dapat 5x minus 7 equal to 3. Okay, negative 7 bawa pergi sana sebab kita nak cari nilai x kan. So, 5x equal to 10. Mana dapat 10? 3 plus 7. So, x dapat 2, okay. So, bila dapat x sama dengan 2, okay, masukkan nilai kat dalam ni. Sama dengan y pula. Okay, y. Kita nak cari y. Bila dapat x, cari y. So, masukkan y plus 3x equal to 7. Saya suka masukkan equation yang asal sebab kita kot tersilap kan. Okay, so y. Okay, senang gantikan. X sekarang dah dapat berapa? 2 kan? Ha, okay, 2. Mana dapat 2 ni? Ni tadi yang awak cari ni tadi kat bawah ni. Ha, ni. X 2. Okay, masukkan kat sana. Ha, okay. So, y plus 6. Equal to 7. Okay, kita nak cari apa? Y. 6 bawa pergi sana. Ni bila belajar? Sebelum ni. Daripada previous class. Okay, so dapat Y equal to 1. Jadi, our solution is therefore X equal to 2. Y equal to 1. Okay, senang ke mudah? Mudah kan? Ha, macam tu. Okay. Boleh? Ya. Yeah. Okay, mungkin tunjuk satu lagi lah kot. Okay, selalu XY, so kita masuk soalan ni pula. Okay, yang pertama, label dulu. Yang kedua, ini adalah equation yang pertama and this is the second equation. So, our objective to make it A or B as the subject. Maksudnya, jadikan A sama dengan ataupun B sama dengan. Pilih yang mana mudah. Okay, mana mudah. Okay, in this situation, untuk yang ni, saya lebih suka jadikan B sebagai subjek. Ok,
Okay, B sebagai subjek maknanya saya letak B tu ke sebelah sana. Okay, so dapat 3A minus 5 equal to B. How can I form the B? Because negative B ke sana jadi positive B. How about 5? 5 buat ke sana jadi minus 5. Okay, so kita dapat B sama dengan. Okay, so from here we get B equal to 3A minus 5. So this is the third equation. Okay, as before, we use 3, okay, substitute into, okay, kita dah guna tadi soalan equation yang pertama kan, okay, masukkan pula pada equation yang kedua, jangan masukkan equation yang sama, nanti dapat balik semula, itu juga dah dapat balik semula, dah awak masukkan tempat yang sama, memang dia jadi balik tempat yang sama, so pilih equation yang kita tak guna lagi, so kat sini kita tak guna equation tu kan, so masukkan kat dalam equation tu, nak masukkan apa? Masukkan nilai B. Kenapa masukkan nilai B? Sebab kita cari tadi nilai, bukan nilai B, kita cari tadi equation B. Ha, ni kita cari equation B ni kan. Ha, so B ni sekarang substitute dekat dalam equation yang kedua. Okay, next. So 4A plus 3B equal to 11. Okay, 4A plus 3A minus 5 equal to 11. 4A plus 9A. Okay, ni ha. Okay, pergi sini. Darabkan hati-hati, slow but sure. Minus 15 equal to 11. Mana dapat 9A? 3 times 3. Mana dapat 15? 3 times 5. So, collect all the like terms. We have 13A minus 15 equal to 11. Okay, so from here, nak cari A sahaja kan? So, negative 15, bawa pergi sana. Jadi, akan jadi apa? Jadi, plus. Okay, kenapa jadi plus? Sebab sini minus. So, sini plus 15, plus 15. So, 13A equal to 11 plus 15. So 13A equal to 26. So A dapat berapa? 2. Macam dapat 2, 26 bahagi 13. So A dapat 2. Okay, so bila dapat A 2, kita boleh cari nilai B. Okay, substitute when A equal to 2. Ha, masukkan 3A minus B equal to 5. So A sekarang adalah 2. Ha, okay. So 6 minus B equal to 5. Oh, jadi kita nak cari B. B bawa pergi sana. Okay. Ada yang tanya, teacher, kalau tak nak bawa B pergi sana, bawa 6 pergi sana. Boleh, tak ada masalah. Nanti dia akan jadi negatif. Mathematics itu adil. Oh, pusing macam mana pun kalau cari betul, insyaAllah akan dapat jawapan yang betul. Okay. So 6 minus 5 equal to B. So B equal to 1. Okay, tak cantik B sebelah sini. Tak suka kan? Ha, so, kita letak B equal to 1. So, therefore, A equal to 2, B equal to 1. Okay, so senang ke mudah? Mestilah jawapan dia mudah kan? So, ha, ini kaedah apa tadi? Ya, substitution. Di mana yang pertama, langkah pertama adalah step yang pertama. Kita jadikan dia salah satu sebagai subjek. Okay, subjek of the formula. Okay, step yang kedua kita substitute. Okay, ni step yang kedua. Step yang ketiga ni substitute eh. Step yang ketiga dapatkan nilai A. Okay. Dan lepas ni dah dapat nilai A yang terakhir, masukkan balik nilai tu kat dalam nilai B. So this is the four steps you have to follow to find using the substitution method. Okay, boleh? So kalau boleh mestilah dapat mathematics A plus. Okay, mathematics mesti dapat A plus. Senang kan? Mudah. Senang. Easy. Okay. Boleh. Bye-bye.